Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini aku akan pergi syuting dengan seorang influencer, YouTuber yang orang kata apa sangat famous channel dia. Yang dekat channel dia saja YouTube ada 800,000 subscriber. Dah journey to 1 million dah dia punya subscriber. Kemudian dekat Facebook pula dia ada dekat 1 juta lah. Dia punya like tu dah 1 juta. Dan video dia di mana-mana orang share. Bayangkan dia bukannya YouTuber yang buat kata apa konten-konten short film ke apa, dia konten automotif, modifikasi kereta dah sampai cecah macam tu. So subscriber dia seluruh dunia subscribe channel dia. So macam mana dia boleh bangunkan channel YouTube yang hebat ini? Macam mana dia boleh brandingkan nama dia tu? Kita sembang santai dengan dia. Perjalanan dia tu kita nak tahu macam mana dia create daripada awal, macam mana journey dia, apa cabaran dia. Kita akan interview dengan dia dan kita akan videokan. Dan video kali ini mungkin panjang sikit, tapi korang kena tengok video ni sebab dia bagi aku akan jadi satu video yang inspiring untuk korang. Macam mana seorang yang ada pekerjaan tetap mentukar profession dia jadi YouTuber dan income dia sangat membantu. Kita akan dengar sampai sini. So inilah orang yang saya cakap tu, yang mana kita kata yang famous lah dalam automotif punya YouTubers ni. Thank you Abang Muda kerana datang channel Dude Studio ni untuk support lah. Kita sebenarnya slot ni kita namakan slot inspirasi lah. Kita nak berikan inspirasi lah kepada orang lain, macam mana kisah galeri kereta ni daripada awal sampailah sekarang kan. Macam mana boleh dapat subscriber sampai 800,000 something kan. Dan kemudian di Facebook juga berapa? 500,000 dah followers. Follower dah 1 juta lah. Follower dah 1 juta. Dah. So bayangkan. Bismillahirrahmanirrahim. So terima kasih sebab invite saya dalam rancangan inspirasi. Episod pertama. Episod pertama. Okey, so tapi korang jangan lupa subscribe channel Dude Studio. Yes. Itu penting. Sebab subscribe ni kita nak support kita punya local YouTuber sebenarnya. Itu yang penting kan. Betul. Okey gang, saya lupa nak sebut. Jangan lupa like, share video ni, dan yang belum subscribe tolong subscribe channel ni. Okey, kita sambung ke abang dia. Okey, so nama saya Aulia Rahman. So saya dari Selangor. Okey, so umur dah nak masuk 40 dah. Dah masuk 40 dah. So dah tua dah sebenarnya. Okey. Dan saya sekarang memang full time buat konten lah, buat konten YouTube lah. So abang full time ni dah lama dah lah. Saya rasa dari 2018 kot saya berhenti kerja. So sebelum ni saya kerja IT 10 tahun. So baru lepas kerja 10 tahun tu baru saya stop tu buat YouTube lah. Macam saya cakap tadi, saya memang nak saya punya masa sebenarnya. Saya tak suka kerja dengan orang. Saya tak suka jalan jam. Suka macam kita sangkut kat kereta jalan jam. Sebab itu memang lumrah je lah kalau kat KL ni kan. Yes, betul. Okay. Jadi bila dah 10 tahun saya dalam macam cakap tu banyak dalam jam lah kan. Jadi saya kena cari satu benda yang memang saya minat. Macam mana saya nak buat benda tu saya minat dan saya boleh buat jadi bisnes lah. Maknanya kira dalam tahun ke-8 ke tahun ke-9 baru saya start buat galeri kereta. Dulu kita selalu tengok majalah kan. Ya betul. Jadi kita kalau kita dah beli kereta, kita nak tengok macam mana orang ni modified. Kita akan tengok majalah. Betul. Okey, kita akan buat reference lah. Kalau pakai rim ni dengan color ni cantik tak kan. So majalah lah kita punya source lah. Yes, betul. Tapi bila saya start tu 2016, apa cara paling mudah time tu? Time tu Facebook. YouTube orang tak berapa nak kenal lagi kat Malaysia kan. Okey, kat Facebook. So saya nak himpunkan kalau boleh satu Malaysia ni kereta yang modified dalam satu tempat. Kita nak macam mana orang cakap, kita nak bagi solution dekat orang lah. Jadi bila orang nak tengok sekarang sebab semua mobile, so bila orang nak tengok modifikasi
tengok macam gambar-gambar, okey dia dah beli kereta Civic, dah beli X70. Macam ni dia orang modify, dia orang akan okay, pergi kat galeri kereta, tengok sampel-sampel gambar yang boleh dia orang jadi macam contoh lah. Betul. So saya nak buat yang tu macam dia jadi tempat untuk dia orang cari inspirasi untuk modifikasi lah. Macam yang saya cakap tadi, saya nak jadikan dia satu tempat untuk orang tengok. Jadi bila kita cakap satu tempat untuk orang tengok, dia macam galeri lah kan. So galeri pasal kereta. Saya pergi kedai member saya, dia showroom kereta, produk Beza. Waktu tu baru launching lah Beza. Jadi saya baru beli kamera, saya cakap kat dia, tolonglah saya nak shoot apa kereta lah. Kebetulan Beza ada, saya shoot Beza warna biru. Itulah first video yang saya shoot lah. Sebab saya memang kosong knowledge pasal shoot. Oh, bukan ya? Abang bukan MSU bukan? Bukan. Saya study dekat MMU, tapi bahagian IT. Yalah. Bukan yang bahagian grafik ke, design ke kan, multimedia ke, bukan. Semua saya start Facebook dulu. Facebook dulu. Saya start Facebook dulu 2016, awal 2016. Lepas tu baru saya start website, lepas tu baru saya start YouTube. So bila maknanya saya kena buat satu-satu. Saya buat Facebook tu untuk saya dapatkan followers. And then saya buat website untuk tarik trafik pergi ke website. Gunakan Facebook. Sekarang website ada lagi bang? Ada lagi tapi saya dah tak maintain lah. Lepas tu saya buat YouTube untuk bila saya post kat sini, saya tarik audience daripada Facebook pergi ke YouTube. Okay, untuk kalau waktu 2016 tu, hari ni upload, hari ni dah boleh monetize. Sebab dia tak macam sekarang nak kena ada 1000 subscriber, 4000 jam tontonan kan. Macam saya lah struggle bang. Kan. Sebenarnya konten lah. Konten lah. So kalau macam dekat Facebook, saya lebihkan kepada gambar. Tak ada. Tak ada kan? Tak pasal abang buat lagi video, buat lagi lah. Yes. Sebenarnya dalam industri social media ni, kita perlukan konten yang orang nak tengok. So kita kena ada something yang kita nak tunjuk kat orang. So saya kena tunjukkan kat orang apa yang modifikasi orang dah buat. Sebenarnya macam saya tak ada fokus sangat nak bila buat YouTube, buat apa benda ni fokus ke duit sangat, saya tak ada. Saya lebih kepada apa tujuan utama saya. Saya nak buat satu platform yang kat situlah banyak kereta yang diorang boleh tengok, diorang boleh macam dapat idea. Diorang nak buat kereta diorang. Masa tu dekat Malaysia tak ada lagi abang yang macam tu? Yang diorang dulu banyak majalah lah. Majalah okay, lah. Lepas tu bila yang apa aku cakap tu, yang buat ke konten video, tak banyak waktu tu. Tak banyak lagi. So saya pergi merata lah. Kalau Malaysia tu pusing satu Malaysia lah. Wow. Tapi dulu, maknanya sebelum COVID ni, saya rajin pergi event lah. Maknanya untuk kita dapatkan konten paling cepat dekat car show, car event. Diorang dah datang, semua dah datang pergi kat event tu. Jadi kita je kena approach diorang. Sebenarnya saya pun tengok reference tu dari YouTube juga. Ya, dari YouTube juga. Maknanya saya suka cinematic shoot lah. Maknanya yang macam rolling shoot apa semua kan. Macam filem lah. Macam filem lah kan. Saya suka yang itu. Tapi nak buat tu, jadi saya kena belajar. Macam mana nak shoot, macam mana nak pegang kamera, macam mana nak pegang gimbal. So macam mana saya nak belajar, saya kena pergi event shoot kereta orang dulu. Okay, so maknanya sambil kita shoot, buat konten, sambil kita belajar. Sebenarnya saya seorang je. Seorang sajalah. Memang one man show lah bang. One man show sebab kalau video kat YouTube tu ada 2000 lebih. 2000 lebih lah? Banyak. So saya rasa 99% memang saya shoot, saya edit semua. 1% tu dulu saya pernah ada hire orang lah untuk tolong saya. Dia pun tolong shoot, tolong edit. 1% je lah.
Sebab saya bila saya start tu, saya tak terus berhenti kerja. Okey. Jadi maknanya saya kerja Isnin sampai Jumaat saya kerja office. Sabtu Ahad saya pergi event. Jadi tapi banyak masa saya memang habis dekat kerja dengan saya punya yang saya suka lah, passion saya kan. Jadi memang orang cakap tu memang busy lah. Busy kan? Malam dengan sibuk dengan editing dia. Orang tak tahu kan macam mana YouTuber tu bekerja kan. Sebenarnya memang busy. Memang sebab nak edit video ni dia bukannya benda yang mudah sebenarnya. Ya. Kita kena fikir apa jalan cerita dia, apa dia punya konten dia, macam mana nak edit. Kadang-kadang suara tak dengar, kadang suara dengar. Ada jadi juga ada jadi macam-macam juga. Kadang suara hilang, kadang konten hilang kan. Rugi Dia faham dah. So far sekarang dah faham lah. Sebelum ni memang tak susah lah nak faham. Susah nak faham. Kalau orang cakap mungkin dia nak tengok yang simple, ataupun yang ada setengah orang dia nak tengok yang betul-betul nice, complicated punya editing. Ada setengah orang dia nak tengok simple je, nak tahu apa tu apa ni je kan. Tapi untuk bagi saya buat apa yang saya suka. Maknanya konten dalam YouTube tu, video semua tu saya edit based kepada apa yang saya suka. Bila kita suka benda tu, kita buat pun tak adalah rasa macam tension sangat. Banyak lagi. Macam time PKP ni, saya banyak belajar pasal macam efek sikit pasal dekat video. Ada dia punya mungkin font dia, mungkin maknanya kita belajar, ada je benda yang kita nak improve kan. Sebenarnya saya kalau detail tu mungkin saya pun tak pasti juga. Mungkin ada benda yang menaikkan nama dia kan. Tapi bagi saya tak kejar pun nak nama ke apa kan. Tapi yang penting saya buat apa yang saya suka, saya publish. Kalau ada yang minat konten kita, dia tengok. Dia rasa down ni memang ada. Memang itu biasalah kan. Cuma bila kita down tu, kita tengok balik apa yang best lah. Apa momen yang best lah dekat apa yang kita dapat, apa yang kita dah buat kan. Kita tengok balik, sebenarnya shock juga kan. Jadi kita jangan terlampau negatif sangat lah. Kita positif je lah. Kalau apa orang cakap tu, kalau sebab owner kereta tu sendiri pun, dia pun tak ada marah saya. Dia pun tak ada macam, dia tahu lah video dia viral. Of course dia tahu. Sebab satu Malaysia kot. Yalah. Jadi owner pun dia pun saya tengok tak ada negatif, dia pun positif, dia pun relax. So saya pun, kenapa saya pun nak kena kita pula gelabah kan. Jadi kita pun relax lah. Kalau kita take it as a hiburan, dia jadi hiburan. Kalau kita take it as a kita membenci, dia jadi membenci, sifat membenci tu naik kan. Jadi kita take it easy lah, ambil yang positif je lah. So kira reaction abang bila ada orang cakap, ni video galeri kita ni orang ambil ini. Ramai ni. PM saya, ramai WhatsApp. So habis nak buat macam mana, benda tu dah ni kan. Cuma mungkin next time, sebab after video-video tu viral, mana yang saya shoot baru, semua saya dah banyak tapis lah. Sebelum PKP hari tu, last indoor punya event saya lah. Event abang? Event apa tu bang? The Showcase. The Showcase. So dekat situ abang dalam channel ada ni video lah? Ada video. So event tu ujung bulan Februari. Event tu indoor, dalam tu saya kumpul dekat berapa ratus 300 lebih kereta. Semua kereta modified. Satu semenanjung lah pergi sana. Paling jauh ada? Ada lah, campur lah. So ada event dia, ada video dia dekat dalam YouTube.
sebelum ni GK ada dapat award juga dari ada beberapa event lah. Achievement saya bila saya buat GK ni, saya memang ada set dia punya milestone dia tau. Okey. Oh, nampak. So, bila saya start, saya dulu ada satu board tau. Board tu masih kat rumah lah. Kat rumah. Okay. Tapi banyak dah padam lah. Saya start bila, saya tulis. Lepas tu, saya target Facebook bulan ni, katalah 2019 saya 2016 saya start, 2017 berapa sepatutnya follower saya dah dapat. Saya start semua. So untuk target yang situ, berapa sepatutnya video yang saya kena publish, saya memang set. Saya dah buat dia punya schedule dia. Sebenarnya owner kereta Saga tu, dia invite saya. Dia invite saya untuk sama-sama dengan dia tunjukkan kereta tu dekat Tuan Mahathir. Dulu saya ada studio. Apa jadi sekarang? Sekarang tapi saya dah tutup. Waktu PKP tu saya tutup. Tahun lepas lah tutup? Tahun lepas tutup. Memang habis event saya tutup. Itu sebab COVID pun dah datang. So mungkin yelah Allah nak tunjuk memang takkan ada bisnes untuk tu. So saya tutup awal lah. Saya punya aim sebenarnya saya nak buat satu kafe. Galeri kereta kafe. Siapa-siapa yang nak datang beli merchandise semua saya akan letak dekat situ. So maknanya itu macam saya punya office, saya punya lepak tempat macam tu lah. Itu memang saya punya aim lah yang untuk final lah. Saya rasa insyaAllah itu satu yang baru jugalah. Sebab sebelum ni kita ada dengar juga macam orang buat konsep motorsport ni. Contohnya hotel motorsport ada. Ada. Tapi coffee motorsport ni macam kurang lah. Tak pernah dengar. So tak lama dah bang? Ya kita tunggulah PKP ni habis kan. So, COVID ni habis, kita tak tahu pun macam norma baru ni macam mana kan, kita tak tahu kan. Saya memang ada kita punya aim lah. Setiap orang pun bila kita buat pun kita ada kita punya aim kan, kita nak sampai kan. So kalau macam YouTube saya memang aim nak sampai ke 1 juta. Alright. Instagram pun aim saya pun memang nak sampai 1 juta. Saya tak follow lagi bang Instagram. Saya boleh follow. Facebook saya dah achieve 1 juta. Lepas tu TikTok baru-baru juga lagi lah. So jauh lagi tu. Untuk kita ada dekat mana-mana, kita kena ada dekat mana-mana. Sebab bila kita, orang yang tengok YouTube tak semestinya dia ada Facebook, tak semestinya dia ada Instagram, dia ada TikTok. Itu normal. Ada setengah orang dia ada satu je media sosial dia. Logik. Jadi dekat Shopee tu sebenarnya baru lagi waktu PKP. Oh ya ke? Shopee ni lah waktu PKP baru start. Sebab sebelum ni memang jual merchandise. Kalau saya pergi event memang saya bawa saya punya baju, saya punya cap, saya itu punya GK punya lah. GK punya barang. Sebab kalau kita tengok kat luar platform lah. Tapi yang untuk you nak generate income actually business. Platform ni sebenarnya tak generate pun income. Kalau nak tanya YouTube dapat duit berapa pun tak adalah banyak. Cuma kita punya business. Business saya adalah Shopee tadi, yang merchandise lah. First kita buat apa yang kita suka. Kita jangan ikut orang lah. Kita buat apa yang kita suka. Lepas tu kalau kita ada kerja tetap, kita buat kerja tetap. Dan kita buat apa yang kita suka. Kalau kerja yang kita suka ni dia boleh generate income lebih daripada kerja tetap, baru kita berhenti. Faham kan? Lepas tu kena konsisten. Kita tak boleh hari ni kita semangat, bulan pertama, bulan kedua ke bulan ketiga kita semangat nak buat, bulan keempat dah malas nak buat. Sebab apa? Sebab sebulan dapat $4.
inspirasi. Betul. Sebab ada rasa, saya ada rasa. Ada rasa kan? Sebab saya dulu pun memang bulan first $4, kedua $8, bulan ketiga $16. So, tapi bila kita fikir balik, kita nak buat untuk apa? Kalau kita kejar duit, memang takkan. Serius saya cakap, memang takkan pergi jauh. Tapi kalau kita buat sebab kita suka, kita nak kita punya jenama tu sampai bila-bila, ya kan? Kita buat je. Lepas tu konten memang kena selalu ada. Itu paling penting. Maksudnya jangan kita buat bulan sama. Konten sama. Bukan, maknanya konten tu banyaklah, maknanya okey, kita upload seminggu sekali. Kalau boleh kita kerap lagi bagus, sebab bila kita kerap ranking dalam setiap social media tu akan naik. Sebab dia tahu kita aktif. Ada engagement kan dengan audience kan. Jadi itu pentingnya kita upload hari-hari. Abang Aulia sekarang hari-hari lah? Saya dah tak, YouTube tak hari-hari lah. Sebab dah limited kan. PKP lagi ya? PKP lagi. Tapi kena ada. Okey, faham. Lepas tu last kali solat jangan tinggal lah. Sebab at the end of the day kita nak pergi ke mana kan. Yes. So kita tak boleh lebihkan ke dunia sangat. Dia macam saya selalu baca pepatah ni lah. Belilah akhiratmu dengan duniamu. So kita buat konten dunia, tapi yang sedikit sebanyak ada pahala untuk kita. Baik. Kan? Okey, so dah lebih pada setengah jam dah kita bersembang dengan Abang Aulia ni. So yang mana ada apa-apa soalan lagi, boleh komen di bawah ini. Yang mana yang tengok video ni dan dapat inspirasi dan dapat kata maklumat yang anda nak, tolong like video ini dan juga share lah kepada kawan-kawan jika video ini bermanfaat. Dan jangan lupa subscribe juga channel saya, macam Abang Aulia cakap lah. Subscriber ni sebenarnya penting. So saya nak berterima kasih lah kepada Abang Aulia. Terima kasih banyak lah kerana sudi orang kata buat sharing ni. Ini first episode saya sudah interview orang yang paling hebat untuk otomotif. Ini ada ranking dalam Malaysia Abang Aulia ni sebenarnya. So kalau dari segi otomotif modifikasi, saya rasa tak banyak. Abang Aulia ni sampai 800,000 subscriber tu, wah, bagi saya sangat amazing lah. Tahniahlah Abang Aulia. Thank you, sampai tahap tu kan. Itulah, saya pun tak sangka juga. Thank you juga sebab invite saya pagi ni. Yes, itulah kita kata tadi kita borak banyak benda positif kita boleh ambil untuk kita jadikan motivasi untuk dapat sama macam Abang Aulia dapat ni lah. Okay Abang Aulia, so terima kasih banyak lah. Thank you juga. Kita ada next video juga pasal Abang Aulia ni. Tak cukup 1 jam ke sembang 2 jam tak cukup kita nak dengar dia punya rahsia. Tak cukup, serius. So next video kita akan cerita detail sikit macam mana behind the scene Abang Aulia buat sesuatu penggambaran kereta lah. Okay, right. So korang jangan lupa stay tune dengan channel ini. Ada lagi video part 2 kita buat macam behind the scene sikit. Part 3 tunggu idea, nanti saya korek dengan Abang Aulia juga. Okay geng, jumpa lagi di masa akan datang. So assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.